gray. Black. Red. Brown. Yellow. Sky blue. Orange. Thank you.
gray. Black. White. Red. Yellow. Sky blue. Thank you.
black. Yellow. Red. Sky blue. Thank you.
Red. Yellow. Black. Gray. Green. Cyan. Purple. Gray.
black. Sky blue. Yellow. Yellow. Pink. Gray. Sky blue. Black. Red. Orange. Purple.
Red. Gray. Green. Blue. Pink. Sky blue. Yellow. Black. Orange. Black. Gray. Yellow. Pink. Sky blue. Red.
Blue. Green. Black. Gray. Blue. Yellow. Orange. Light blue. Purple. Red. White.
gray. Black. Yellow. Blue. Sky blue. Red. Pink. White. Green. Yellow. Black. Gray. Sky blue. Blue. Pink. Orange. Red.
black. Gray. Green. Brown. Cyan. Red. Blue. Black. Gray. Green.
Sky blue. White. Red. Brown. Yellow. Orange. Gray. Yellow. Red. Sky blue. Pink. Black. Purple. White. Cyan. Black.
blue. Purple. Brown. Red. Green. Yellow. Gray. Orange. Sky blue. Thank you.
Gray. Black. Cyan. Green. Blue. Orange. Sky blue. Red. Yellow. Gray. Black. Brown.
yellow. Blue. Green. Red. Orange. Ooh.